Alhamdulillah teknologi AI sudah mendapat perhatian daripada komuniti bisnes Antaranya adalah bonda Ainul Muhammad yang merupakan sifu bisnes untuk usahawan-usahawan Melayu Yang telah berjaya melahirkan ramai usahawan Melayu yang berjaya Macam mana kita nak hidup zaman AI? Sebab mula tahun ni AI akan mengubah dunia macam mana internet mengubah dunia pada satu ketika dulu Sebelum tu kita kenal dulu apa itu AI? AI, Artificial Intelligence adalah kecerdasan buatan. Kalau kita tengok kat Wikipedia, ianya adalah kecerdasan pada mesin dan robot. Sekarang, macam mana pula orang buat AI? Ataupun macam mana orang cipta kecerdasan buatan ni? Sebab kalau manusia, kita ada otak. Otak kita boleh berfikir sendiri. AI, dia boleh berfikir sendiri. Macam mana orang buat? AI ni mesin yang kita buat supaya dia boleh berfikir sama macam manusia. Ah ha, kita nak dia menyerupai manusia. Untuk membolehkan mesin tu berfikir macam manusia, dalam AI ni akan ada machine learning. Ha, mesin yang boleh belajar. Macam manusia, semakin banyak kita belajar, semakin pandailah kita. Untuk machine learning, cara dia belajar adalah dengan tiga benda ini. Dia bukan macam kalkulator, dia lebih advance. Kita ada data kita ada algoritma ataupun rumus dan kita ada result ataupun output. Sasaran machine learning ni kita nak dapatkan result. Untuk dapatkan result yang bagus, kita perlu memproses data melalui algoritma yang kita dah reka. Lepas tu bila dapat result, kita akan gunakan result tu sebagai data pula. Makin lama, makin power result tu. Contoh, anda katalah kita nak ajar robot berjalan. Kita kena ajar dia macam mana untuk melangkah. Untuk itu kita perlukan algoritma yang kita bagi kat robot ni supaya dia boleh belajar daripada rumus tu. Kita bagi dia data gyroskop, kita suruh dia gerakkan tangan untuk menyeimbangkan badan robot. Setiap output yang dia dapat, dia akan gunakan sebagai data untuk dia perform task dan ulang semula. Lama-lama nantikan, robot ni akan pandai berjalan. Sebab dia dah tahu dah kalau jadi macam ni, buat apa? Jadi macam ni, buat apa? Dengan machine learning ni, kita boleh mengajar mesin untuk belajar sesuatu mengikut rumus kita. Maksudnya kita dah tetapkan rumus, kita dah tetapkan dia punya rules. Mesin ni akan cuba belajar ikut rules tu. Contohnya, kalau korang buka Google. Kalau kita tengah search kat Google kan. Anda katalah saya cari resepi kuih ketayap. Ha, ah, tu ada kuih ketayap eh. Result ni adalah machine learning. Di mana Google belajar untuk bagi kita website yang relevan dengan soalan kita. Tapi, machine learning ni dia tak boleh belajar sesuatu yang luar daripada scope algoritma kita ataupun kita dah bagi rumus dia tak belajar luar daripada tu dia fokus kat rumus tu saja sentiasa improve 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 dia punya output kalau kita nak mesin tu mengeluarkan output yang kita sendiri tak tahu rumus dia maksudnya kita nak mesin ni discover sendiri solution untuk mendapat jawapan tanpa kita bagi apa kaedah dia ataupun apa dia punya algoritma dia apa rumus dia ha, kita tak usik apa-apa mesin ni belajar sendiri untuk itu kita tak gunakan machine learning ada satu lagi kat bawah namanya adalah deep learning. Ini ha, lain sikit daripada machine learning. Dia hampir sama tapi ada sedikit kelainan. Dalam deep learning kita ada tiga layer. Layer tersebut adalah layer untuk input, layer yang tersembunyi ataupun hidden layer dan kita ada layer output. Untuk layer input kita ada banyak neuron ataupun data yang kita nak kaji. Dekat hidden ni pula akan ada rantaian neuron yang mempunyai kemungkinan. Output adalah jawapan yang kita nak cari neuron neuron ni pula ada nilai masing-masing. Bila dia buat pengiraan, dia akan aktifkan neuron dalam hidden layer ni kalau dia melebihi takat aktif. Dan hidden layer ni bukan ada satu saja layer neuron. Ada banyak. Contohnya kita ada B1, bias 1, bias 2, kita ada banyaklah neuron kat sini sebab dia nak buat jangkaan mana laluan yang paling optimum untuk mendapatkan output yang paling relevant. Ha, itulah dia deep learning. Kenapa dia deep learning? Sebab dia boleh deep, dia boleh banyak layer dalam hidden layer tu. Kita panggil ni neural network. Ha diilhamkan daripada macam mana otak kita berfungsi. Okey contoh, kalau kita guna deep learning, robot kita tak ada instruction macam mana nak bergerak ke depan. Tak ada algorithm, dia cuba sendiri. Dia akan cubalah eksperimen itu ini dan dia akan analisis dia punya kebarangkalian menjadi tu. Jadi untuk deep learning ni kita perlukan data yang sangat banyak berbanding machine learning sebab dia nak kaji terlalu banyak possibility. Komputer yang kita nak run deep learning ni pun kena mantap juga. Kita akan nampak macam-macam result yang pelik daripada deep learning sebab dia cuba pelbagai benda. Ha, tapi akhirnya kalau kita suruh dia jalan lama-lama dia akan pandai berjalan dan dia punya kemampuan berjalan tu mungkin melebihi ataupun lebih power daripada machine learning sebab machine learning kita kena ikut rumus. Yang ini dia tak ikut rumus. Dia sendiri analise dan dia discover cara yang terbaik untuk dapatkan output yang paling cun. Sebab tu bila AI tu power, dia boleh buat benda yang pelik-pelik sampai entahlah benda yang kita tak expect pun dia boleh buat juga. Jadi deep learning ni adalah di mana mesin tu belajar untuk proses untuk fikir sendiri. Dan untuk machine learning, proses yang boleh kita kawal. Aa, mungkin ada part yang kita nak mesin ni belajar sendiri dan ada part yang kita nak mesin ni masih lagi terkawal ikut rumus kita. Supaya mesin ni boleh berfikir macam mana manusia berfikir. Kalau buat benda, dia nak macam mana manusia buat. Contohlah, saya pergi bangi gateway dan saya pergi restoran Samurai Yakiniku. Andai kata kita ada sebuah mesin AI yang mempunyai banyak sensor. Kita pergi restoran macam ni, kita bawa keluar mesin AI tu. Kita bagi AI tu, ambil gambar, boleh ambil gambar. Kita bagi dia bau, kita bagi dia rasa. Mesin AI tu akan boleh bagi kita resipi. Kalau kita bagi gambar daging wagyu yang penuh dengan marbling ni pula AI tu boleh teka berapa banyak kandungan lemak dalam daging ni dia boleh cadangkan cara masak yang sesuai silap-silap dia boleh buatkan market study dan cadangkan macam mana kita nak buka restoran sedap macam ni. Huh, oh, AI ni dah umpama bukan seorang dah dia umpama macam ada beribu orang dalam AI ni. Bila banyak AI ataupun mesin ambil alih orang, kalau sebelum ni mesin dah banyak ambil alih kerja-kerja fizikal kan? Kalau kerja-kerja yang menggunakan otak pun mesin akan ambil alih, maksudnya dalam industri ni akan berkurang pekerja. Contoh, saya education content creator. Saya menghasilkan video yang fokus dalam education. Ada banyak saya kena study, saya kena shoot video seseorang, saya kena edit video seseorang. Jadi banyak kerja. Buat masa sekarang, saya punya komitmen tu dah pack dah. Saya tak boleh nak tak, tak boleh nak push lagi dah. Dia memang dia memang betul-betul pack betul saya punya komitmen. Jadi kalau saya nak tambah lagi saya punya production saya perlukan tenaga kerja tambahan. Bila saya perlukan tenaga kerja tambahan bermaksudnya saya perlu hire orang. Kalau saya tak nak hire orang satu solusi adalah menggunakan AI. Contoh, saya boleh gunakan AI untuk generate objek 3D. Saya bagi tahu dia untuk buat objek apa, dia buat 3D. Kalau saya buat manual, ha, memang confirm bergejam. Ha, itu kalau untuk 3D. Kalau yang daripada Adobe Firefly ni, Power juga tool dia. Dia macam mid jenis sikit. Tapi saya lebih prefer yang ini. Contoh kalau saya prompt kat dia. Minta gambar binatang. Lepas tu saya boleh setkan dia punya resolusi berapa. Aspect ratio berapa. Dia punya style gambar macam mana. Dia akan bagi output. Di mana output ni kita boleh gunakan dalam konten kita. Kalau saya nak guna teks yang ada efek pun. Saya boleh buat. Kalau edit kat Photoshop. Memang lama nak buat ni. Contoh chat GPT. Ini yang standard lah. Banyak orang guna chat GPT sekarang kan. Saya boleh gunakan chat GPT untuk generate expression effect dalam saya punya animation. Ha, kalau saya nak buat animation dalam After Effects contohlah kan. Saya buat minta expression kat sini. Nak bagi objek tu ada wiggling sikit. Dia akan bagi code ataupun expression yang saya boleh gunakan. Saya paste. Saya siap, dia siap ajar lagi macam mana saya nak ubah suai. Tengok. Kalau saya research sendiri boleh je. Tapi akan ambil masa lebih lama lah nak dapatkan macam ni. Contoh lain, kita ada sistem AI yang boleh potongkan video kita. Dia akan buang mana yang kita cakap susah-susul dan dicari mana poin yang paling jelas dalam video kita. Senang nak edit video. Dia dah potong awal-awal. Dengan tool AI macam ni memang oh, jimat lah saya punya masa. Banyak masa saya akan jimat. Satu hari tu, maybe 4-5 jam boleh jimat masa bekerja saya. Jadi 4-5 jam tu saya boleh fokus untuk produce konten lain. Nampak tak efeknya besar. Tarik impak besar adalah AI akan mengambil aja berjuta-juta pekerjaan di dunia. Beberapa waktu lalu ramai nih soal yang namanya Chat GPT di berbagai sosial media, terutama Twitter. Kecerdasan buatan dari yang namanya Open AI. ini bahkan mampu mencapai satu juta user pertamanya dalam waktu lima hari saja. Chat GPT pun dianggap sebagai the new Google. Atas kemampuannya menjawab pertanyaan yang akan kita ajukan, dan membuat teks pidato, marketing plan, coding jadi personal assistant, dan lainnya yang bisa dikerjakan oleh sistemnya. Banyak orang yang khawatir, artificial intelligence seperti ini akan menggantikan pekerjaan copywriter, marketer, akuntan, dan beragam profesi lain. Namun, di sisi lain, perkembangan teknologi seperti ini juga akan menciptakan pekerjaan-pekerjaan yang baru dan skill yang baru. Apa yang saya sampaikan sejalan dengan publikasi yang. yang berjudul Artificial Intelligence and the Future of Work, A Functional Identity Perspective. Masih ingat puluhan tahun yang lalu saat komputer pertama kali tercipta, lalu kemudian internet hadir, dan kita mengenal berbagai pekerjaan baru di bidang teknologi. Berkat teknologi, kini kita hidup semakin mudah. Perkembangan teknologi akan meningkatkan produktivitas dan efisiensi. Bagaimana menurut teman-teman? Bill Gates telah umumkan bahawa era AI baru bermula di dunia di mana seluruh kehidupan kita akan terpengaruh dengan AI termasuklah yang terbaru teknologi belajar bahasa Al-Quran menggunakan AI. Oh, memang seronoklah menggunakan aplikasi Think Quran ni. Kita belajar perkataan-perkataan Al-Quran dengan kaedah terkini ya menggunakan Teknologi Artificial Intelligence you know, Tengok contoh macam ni kan Jadi kita Fokus lah pada perkataan-perkataan Alhamdulillah eh Bila kita dah berjaya So dia akan raingkan kerjaan kita Ada ranking Assalamualaikum Saya Bonda Muhaya I love think Quran you all bila lagi? Because if you buat thing Quran, you masuk golongan yang belajar Al-Quran, orang paling baik insyaAllah. AI sudah menjadi sebahagian daripada kehidupan manusia era ini. Jadi jangan tunggu lagi, mulakan daripada hari ini untuk kita bersama dengan teknologi hebat AI.